seri B12 pelawanan di antara pasukan KLCHA Knight dan pasukan TBT Titan B. Perlawanan 125 yang akan berlangsung di Padang 2 bagi kumpulan M kategori B12. Perlawanan di antara KLCHA Knight dan TBT Titan B. Sila lapor pasukan anda ke belakang. Perhatian pengurus pasukan SDHC Diamond, pengurus pasukan Dikos Padang 1 untuk pengundian perlawanan. Sekali lagi saya ulang, pengurus-pengurus pasukan berikut sila ambil perhatian. Pengurus pasukan SDHC Diamond, pengurus pasukan di Coach Chili dan pasukan pengurus pasukan Storm Harry King, sila hadir ke meja teknikal Padang 1 untuk acara pengundian. Pasukan-pasukan yang disebutkan tadi sila hadir sekarang juga. Sekian, terima kasih. Thank you.